Ketua Pemuda UMNO Ashraf Wajdi Dusuki mencabar Pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin menarik sokongan terhadap kerajaan pimpinan Ismail Sabri Yaakob. Ashraf dalam kenyataan di Facebook berkata, jika Muhyiddin merasakan kerajaan hari ini tidak berjaya menguruskan ekonomi dan wujud keperluan bagi mengadakan pilihan raya umum ke-15, maka bekas Perdana Menteri itu boleh mengarahkan anggota Kabinet Bersatu menarik sokongan terhadap kerajaan. Selain itu, Ashraf turut mempersoalkan kenyataan Muhyiddin yang menggambarkan kerajaan semasa gagal menguruskan ekonomi sedangkan jawatan utama kerajaan melibatkan pengurusan ekonomi negara di sandang pemimpin bersatu. Beliau turut mempersoalkan adakah pernyataan Menteri Kewangan Tengku Zafrul Aziz ke Barisan Nasional menjadi punca Muhyiddin mendakwa kerajaan gagal menguruskan ekonomi. Semalam, Muhyiddin menyarankan Ismail membubarkan Parlimen bagi memberi laluan kepada PRU15 jika gagal menguruskan ekonomi dan negara dengan baik. Sehubungan itu, Perdana Menteri membalas kenyataan itu dengan menyatakan jika kerajaan dikatakan gagal menguruskan ekonomi dan negara, ia bermakna Majlis Pemulihan Ekonomi Negara dipengerusikan Muhyiddin juga gagal apabila ditugaskan menjadi penasihat kepada kerajaan.